Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Baiklah, bertemu lagi kita dalam slot rancangan Bual Bicara Potensi siri yang kelima. Baiklah, pada siri-siri yang lepas kita banyak membincangkan tentang isu-isu semasa dan topik-topik yang menarik. Baiklah, hari ini kita akan membincangkan satu isu dan satu tajuk yang saya rasa agak menarik untuk dibincangkan, iaitu tajuk Kesatuan dalam Perbilangan Bangsa. Bersama saya dua orang panel yang agak hebat, iaitu panel yang pertama, Saudara Muhammad Aliff bin Husaini selaku Presiden Sekretariat Sukarelawan USIM. Panel yang kedua adalah Saudari Irdeena binti Lutfi Amir Zuhdi selaku Presiden Sekretariat Rakan Integriti Mahasiswa USIM. Selamat datang saya ucapkan kepada panel-panel sekalian. Terima kasih saudari. Apa khabar? Alhamdulillah sihat. Baiklah, hari ini kita akan membincangkan satu topik, iaitu Kesatuan dalam Perbilangan Bangsa. Baik, sebelum saya serahkan stage ini ataupun slot ini kepada panel-panel kita, ingin saya kongsikan satu ayat Quran yang bermaksud, yang dipetik daripada surah Al-Hujurat ayat yang ke-13 yang bermaksud, wahai manusia, kami telah menciptakan kamu dari golongan lelaki dan juga golongan perempuan, dan kami telah menciptakan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku untuk saling kenal mengenali. Dan juga ada satu pepatah yang bermaksud, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Jadi apa yang kita dapat fahamkan, apa yang kita dapat gambarkan daripada ayat Quran dan juga pepatah ini adalah kepentingan kesatuan dalam kehidupan kita. Baiklah, saya rasa dan juga penonton-penonton di hadapan saya tidak sabar untuk mendengar idea-idea, cadangan-cadangan yang akan dilontarkan oleh panel-panel kita pada hari ini. Baiklah, Saudara Aliff, isu perpaduan dan juga perpecahan adalah satu isu yang sering kali dibicarakan, sering kali dibualkan oleh masyarakat kita pada masa ini. Yang mana kalau dulu isu ni orang kata senyap, lepas tu tiba-tiba dibincangkan balik. Jadi Saudara Aliff, adakah isu perpaduan dan juga perpecahan inilah satu isu yang amat serius untuk kita fikirkan atau hanyalah isu yang remeh sahaja? Bismillah, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada saudari moderator majlis kerana berikan saya kesempatan untuk berkongsi pandangan dan pendapat saya pada petang ini. Okey, so adakah isu perpaduan ataupun perpecahan ini adalah isu yang serius? Pada pendapat saya, isu perpecahan di kalangan bangsa kita sendiri, di kalangan masyarakat kita sendiri adalah satu isu yang sangat serius, bahkan ia semakin membarah di dalam masyarakat kita sendiri. Kalau dulu kita lihat isu ini semasa zaman tahun 1919 dan tahun 1910-an, isu ini hangat diperkatakan, bahkan dia diperkatakan secara terbuka. Akan tetapi kalau kita lihat sekarang, isu ini dimainkan ataupun isu ini dicanangkan secara tersembunyi, secara tertutup melalui media massa seperti Facebook, Twitter, Instagram dan sebagainya. Dan hal ini yang amat membimbangkan bagi diri saya lah. Kerana kalau benda ini tidak dibendung, dia akan menjadi barah yang terbesar dan boleh merosakkan bangsa kita bila-bila masa saja. Dan isu perpaduan ataupun isu perpecahan ini sangat serius kerana ini adalah faktor yang menjadi faktor yang berantai. Contohnya kalau kita lihat, disebabkan isu perpecahan maka berlakunya kemerosotan ekonomi. Kalau kita lihat disebabkan isu perpecahan juga berlakunya kemunduran teknologi dan sebagainya. Jadi isu perpecahan ini adalah satu isu yang sangat besar dan harus dibendung, dan juga kita harus menggembling tenaga untuk membendung isu yang sedang hangat diperkatakan ini. Okey, saya tutup saya. Baiklah, terima kasih Saudara Aliff. Jadi saya kira sebenarnya isu perpecahan dan juga isu perpaduan adalah satu isu yang sangat serius untuk kita perbincangkan. Kerana apa? Andai kata isu perpaduan ataupun isu perpecahan ini tidak dibendung atau diatasi, maka ia boleh menyebabkan satu negara terjatuh. Baiklah,
kalau kita lihat sebenarnya setiap apa yang berlaku di dunia ini atau dalam kehidupan keseharian kita mesti ada punca ataupun faktor penyebabnya. Baiklah saudari Irdeena, jadi apa pendapat saudari tentang apa punca atau faktor yang menyebab ataupun orang kata faktor utama tentang penyebab perpecahan ini berlaku? Adakah sebab ideologi yang berbeza atau adakah sebab bezanya warna kulit ataupun sebab apa sebenarnya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum itu saya amat bersyukur kerana dapat bersama-sama dengan saudari moderator yang cantik beserta panel pertama kita yang amat hebat. Okey, baiklah. Soalan pertama pada hari ini ialah apakah punca yang menyebabkan perpecahan perpaduan kaum itu sendiri? Baiklah, jika kita telusuri sejarah kita pada masa dahulu, peristiwa 13 Mei 1969. Okey, baiklah. Adakah anda semua tahu bahawa 13 Mei 1969 merupakan pencetus kepada isu perpaduan ini sebenarnya? Jadi, kita seharusnya menghayati nilai-nilai sejarah yang sepatutnya dipupuk dari zaman sekolah lagi. Okey, baiklah. Yang seterusnya, isu provokasi melalui media massa. Okey, media sosial kita dari segi Facebook, Twitter, Instagram, malahan WhatsApp yang hanya kita tekan share sahaja akan tersebar secara meluas. Okey, baiklah. Isu provokasi sosial. Okey, tidak salah untuk kita meluahkan pendapat kita, namun kita masih ada tata cara dan undang-undang yang perlu dilakukan untuk menyampaikan suara hati kita. Suara hati. Okey, baiklah. Seterusnya, kita sering dimomokkan oleh stigma-stigma dan persepsi yang negatif. Sebagai contohnya, kaum itu terkenal dengan perkara yang sedemikian, kaum itu terkenal dengan perkara sedemikian. Hal itu telah menyebabkan, telah menanam sifat-sifat negatif tentang sesuatu kaum itu. Oleh itu, kita sebagai seorang belia, seorang masyarakat, seorang rakyat Malaysia seharusnya sedar bahawa kita mempunyai tanggungjawab sosial untuk menyatupadukan perpaduan antara kita. Seperti yang kita ketahui, perpaduan merupakan satu aspek yang amat penting untuk kemajuan negara kita dari aspek ekonomi, sosial, politik, malahan semua dari segi rohani, mental dan fizikal. Oleh itu, perpaduan amat penting dalam negara kita. Baiklah, perpaduan merupakan satu aspek yang penting untuk kemajuan negara kita. Seperti yang dikatakan oleh saudari Irdeena sebentar tadi, sebenarnya faktor utama yang menjadi punca, orang kata punca utama dalam perpecahan sesuatu kaum, satu bangsa itu adalah kerana media sosial. Melalui media sosial sahaja kita boleh mampu untuk menjatuhkan atau orang kata memecah belahkan sesuatu bangsa itu sendiri. Baiklah, kalau kita lihat Islam ini adalah satu agama yang sangat syumul, iaitu dia merangkumi semua aspek kehidupan kita. Islam mengajar kita semua perkara. Jadi saudara Aliff, cuba kongsikan bersama kita semua dan juga bersama penonton-penonton di hadapan kita ini, bagaimana Islam mengajar kita untuk memupuk perpaduan. Terima kasih kepada saudari moderator majlis. Alhamdulillah, sebelum saya mengolah soalan itu dengan lebih lanjut, ingin saya highlightkan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Ali Imran ayat 103. Wa'tasimu bihablillahi wala tafarraqu. Berpegang teguhlah kepada tali Allah. Maksudnya kat sini agama Allah, dan janganlah kamu berpecah belah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita lihat pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempersaudarakan Muhajirin dan Ansar ketika berlakunya hijrah kubra, di mana perpindahan umat Islam di Mekah ke Madinah, yang mana Nabi Muhammad sebagai role model berjaya mewujudkan konsep persaudaraan di dalam Islam itu sendiri, sehingga mampu membentuk sebuah negara iaitu Madinah Al-Munawwarah yang sangat membangun. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita lihat pada zaman Rasulullah itu sendiri sudah ada konsep persaudaraan yang telah diketengahkan untuk memupuk kesatuan di dalam masyarakat. Dan konsep ini adalah menjadi asas kepada kesatuan umat manusia dan sesebuah entiti masyarakat tersebut. Dan konsep ini bertunjangkan kepada Rabbani dan juga makhluk atas satu konsep hablu minallah wa hablu minan nas. Kita jaga hubungan kita dengan Allah, juga kita jaga hubungan kita dengan manusia-manusia yang lain. Jadi konsep ini adalah satu konsep yang sangat universal dan sangat menyeluruh. Bahkan mengikut kajian, konsep ini boleh dipraktikkan kerana ianya mempunyai sifat simbiosis, iaitu lengkap melengkapi. Jadi justru kalau kita nak bagaimana Islam itu memupuk perpaduan,
dengan melaksanakan konsep ini, iaitu konsep persaudaraan di dalam Islam itu sendiri, yang mana konsep ini telah terbukti berjaya di zaman Nabi Muhammad, bahkan di zaman Khulafaur Rasyidin, untuk membina sebuah negara bangsa yang sangat membangun dan bertamadun. Yang dikongsikan oleh saudara Aliff sebentar tadi, iaitu apabila kita berpegang dengan agama Allah SWT, maka secara tak langsung berpecah belah itu tidak akan berlaku. Baik, jadi seterusnya kita lihat isu perpecahan ini bukanlah isu yang asing bagi kita. Kerana apa? Isu perpecahan ini bukanlah orang kata berlaku pada negara saja, tapi boleh jadi berlaku pada keluarga, masyarakat, adik-beradik dan juga semua perkara yang berada di sekeliling kita. Jadi baiklah, dari segi konteks Malaysia itu sendiri, saudari Irdeena, bagaimana kita sebagai seorang mahasiswa, apa peranan kita untuk mengatasi perkara ini? Kerana kita lihat Malaysia ini mempunyai pelbagai rakyat dan juga pelbagai agama yang berbilang kaum. Jadi bagaimana kita sebagai mahasiswa untuk peranan kita dalam mengatasi masalah ini? Baiklah, terima kasih saudari moderator. Remaja yang akan mendokong wawasan negara kita satu hari nanti. Pemuda harapan bangsa, pemudi tiang negara. Oleh itu, kita sebagai mahasiswa perlu melakukan satu anjakan paradigma untuk mencapai kemajuan perpaduan itu sendiri. Okey, baiklah, bagaimana cara untuk kita mencapai perpaduan itu sendiri? Pertama, kita perlu melihat pada diri kita sendiri. Sebagai seorang mahasiswa, sebagai seorang manusia, kita harus menjadi suri teladan. Suri teladan kita ibarat cerminan diri kepada sahabat kita. Bagaimana kita melayan seseorang itu dari segi etikanya, dari segi adabnya, itulah menunjukkan bahawa kita hormat kepada orang lain dan seterusnya akan membentuk perpaduan kepada negara kita. Okey, baiklah, dari segi untuk membentuk perpaduan antarabangsa, komunikasi itu sangat penting. Okey, komunikasi. Bagaimana kita hendak berkomunikasi dengan orang lain, sama ada mungkin berkomunikasi dengan sahabat kita. Bagaimana kita berkomunikasi dengan bangsa lain. Bagaimana kita berkomunikasi dengan orang-orang yang terhormat. Semua itu mempunyai pelbagai mempunyai teknik dan skill yang harus dipraktikkan. Bagaimana untuk kita mempraktikkan skill itu? Berkeluarlah, mengembaralah, bertemulah, bersosiallah dengan orang lain. Namun bersosial itu haruslah mengikut prinsip dan peraturan dan etika yang telah diajar pada kita, supaya menghormati orang lain, mempunyai adab-adab dan sifat-sifat yang telah ditanam dalam diri kita. Selain itu, kita perlulah menghayati sejarah negara kita. Seperti yang kita ketahui, seperti yang disebut sebelum ini, peristiwa 13 Mei 1969. Okey, sejarah negara kita amat kita merdeka sudah sekian lama. Namun perpaduan kita masih ditampuk yang kita masih mencapai ke arah perpaduan itu sendiri. Jadi sebagai seorang mahasiswa di universiti itu sendiri, kita seharusnya menghindari aktiviti yang menyebabkan perpecahan kaum. Seperti contohnya, seperti yang saya katakan, kita tidak salah untuk menyatakan idea kita ataupun pandangan kita tentang sesuatu perkara. Namun perlulah menjaga sensitiviti masyarakat itu sendiri. Okay, baik. Baiklah, pemuda adalah asas tertunggak bagi kemajuan sesebuah negara itu. Banyak yang dikongsikan oleh saudari Irdeena sebentar tadi. Saya kira satu perkongsian yang sangat menarik yang boleh orang kata jadikan sebagai satu tauladan oleh penonton-penonton di hadapan saya. Baiklah, Profesor Ajung Datuk Dr. Siddiq Fazli ada mengatakan bahawasanya sebenarnya perbezaan ini pasti akan berlaku di antara kita. Tapi apa yang penting, bagaimana kita nak menguruskan orang kata perpecahan ini dalam diri kita. Baiklah, saya persilakan saudara Aliff. Terima kasih kepada saudari moderator majlis. Bagaimana kita hendak mengurus perbezaan ini supaya konflik perpecahan itu dapat kita kurangkan. Tuan-tuan dan puan-puan dan rahmati Allah sekalian, saya petik satu kata-kata Benjamin Franklin. Dia kata apa? If you plan to fail, or if you fail to plan, minta maaf, if you fail to plan, you plan to fail. Jika kamu gagal dalam mengurus atau gagal dalam planning, maka kamu gagal segala-galanya. Okey, so jadi kat sini penting ni kalau kita nak untuk mengurus perbezaan ini supaya konflik yang boleh menyebabkan kepada perpecahan, kepada kehancuran sesuatu bernegara bangsa itu dapat dielakkan. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita tengok peristiwa 19 Mei
19 Mei 13 Mei, maaf. Okey, peristiwa 13 Mei 1969. Kalau kita lihat peristiwa ini berlaku sebabnya ketidakpuasan hati dengan dasar-dasar yang telah ditetapkan oleh kerajaan itu sendiri. Jadi kalau kat sini kita lihat pentingnya pengurusan perbezaan itu untuk mengelakkan supaya daripada terjadinya benda seperti ini semula. Kalau kita perhatikan perbezaan pendapat dan pandangan yang berdasarkan perbezaan pendapat dan pandangan itu juga boleh merupakan salah satu faktor yang boleh menjerumus ataupun yang boleh mengundang kepada terjadinya isu perpecahan kaum itu sendiri. Justru untuk kita mengurus perbezaan ini, kita kena ada situasi sama-sama menang, situasi menang bersama. Maksudnya di sini, kalau setiap kaum itu dia boleh memberikan ataupun dia boleh mengeluarkan dia punya advantage ataupun kepentingan dia, maka kaum yang lain pun perlu ikut benda yang sama supaya kita ada situasi menang bersama. Tidaklah kita hanya mementingkan kepentingan kita sendiri sampai kita meninggalkan kepentingan orang lain. Justru apabila berlaku perkara seperti ini, maka kita lihat isu untuk perpecahan itu berlaku memang akan tinggi. Justru untuk kita menguruskan perbezaan ini, kita perlu daripada diri kita sendiri, iaitu untuk melepaskan segala kepentingan yang ada pada kita ataupun untuk kita mengurangkan ego kita. Itu kata yang saya nak cari. Untuk kita mengurangkan ego kita supaya apa? Kita dapat mencapai kesefahaman dalam kita merancanakan dan dalam kita untuk melakukan sesuatu supaya kita akan wujud kesefahaman di situ. Sebenarnya kita sebagai orang kata secara normalnya memang mempunyai perbezaan, pelbagai perbezaan yang ada. Tapi perbezaan ini kita boleh lalui dengan adanya cara untuk kita manage ataupun ada cara untuk kita mengurus. Seperti mana yang dikatakan oleh saudara Aliff sebentar tadi, cara yang terbaik untuk kita menguruskan sifat perbezaan ini adalah melalui cara win-win situation, iaitu dua-dua dapat kelebihan. Baiklah, seterusnya kepada panel kita yang kedua, saudari Irdeena. Prof Tariq Ramadan juga ada berpendapat seperti mana yang dikatakan oleh Prof Dr. Siddiq Fazli yang mengatakan bahawa Islam tidak mengangkat kesatuan tetapi Islam mengangkat kebersamaan dan juga kepelbagaian. Jadi apa pendapat saudari tentang perkara ini? Islam tidak mengangkat kesatuan tetapi Islam mengangkat kebersamaan dalam kepelbagaian. Okey, baiklah. Seperti yang kita ketahui, negara bangsa, negara Malaysia ini sendiri terdiri daripada pelbagai ras, bangsa. Boleh jadi ada yang rambut berwarna hitam, rambut berwarna perang, ada yang muka berwarna putih, ada yang muka berwarna coklat. Namun itu adalah pelbagai perbezaan. Namun itukah yang menyebabkan perpecahan perpaduan? Bukan. Itu adalah salah satu perbezaan yang menjadikan sesuatu kaum itu unik, menjadikan sesuatu kaum itu menonjol. Oleh itu, kita harus berfikir secara holistik. Bagaimana Islam itu tidak mementingkan tentang kesatuan. Baiklah, tentang kepelbagaian, kita harus mencari titik-titik persamaan antara satu, sebagai contohnya agama Islam dan agama Kristian. Okey, seringkali berlaku perbalahan antara dua agama ini. Kita harus melihat dari sudut luar, sudut pandang luar tentang bagaimana kita hendak menyatu padukan penduduk. Jika sebagai contohnya, jika negara agama lain menghina agama kita, agama Islam itu sendiri, perlukah kita marah dengan perasaan yang sangat benci ataupun kita harus mengambil cara lain dengan cara bertenang dan tidak menghina mereka balik? Cuba kita bayangkan jika kita menghina mereka balik, kita mengeji agama mereka sendiri, tidakkah itu menggambarkan akhlak kita sendiri, lantunan, cerminan diri kita sebagai seorang Islam? Jadi ada baiknya kita mengamalkan sifat-sifat Nabi dengan cara tidak mengamalkan konsep holier than thou. Konsep holier than thou ni adalah konsep yang merasakan diri ini lebih baik daripada orang lain. Seperti yang kita tahu, jika kita rasa diri kita lebih baik daripada orang lain, sebenarnya orang lain lagi rasa mereka lebih baik daripada kita. Jadi oleh itu konsep equality, konsep wasatiyah dalam diri kita, dalam masyarakat kita harus dipraktikkan dalam diri ini. Okey, seperti Islam mementingkan tentang dua perkara.
kebersamaan dalam masyarakat Islam itu sendiri, dalam jemaah Islam itu sendiri, dan kedua kebersamaan dalam masyarakat majmuk selain daripada Islam. Kita harus melihat bahawa agama mementingkan tentang jika kita mementingkan tentang akidah Islam itu kita harus ditinggikan, harus dikuatkan dalam diri kita. Dan untuk seperti yang panel pertama sebut tadi tentang hijrah kubra, bagaimana Rasulullah telah membuat satu perubahan, satu perjalanan untuk menyatu padukan seluruh rakyat, yang seluruh bangsa, agama yang bukan Islam dan Islam itu sendiri. Jadi kita harus melihat dari sudut pandang luar dan harus berfikir secara rasional dan tidak terus meluru untuk menghukum seseorang itu. Perasaan syak wasangka antara kaum, antara orang lain harus ditapis. Tidak salah untuk merasa sangsi atau bukan, tidak salah untuk merasa waspada terhadap seseorang untuk keselamatan diri sendiri. Tapi namun sifat syak wasangka antara satu sama lain itu harus dibuang, harus ditepis. Kerana jika ada sifat dengki ataupun sifat iri hati kepada sesuatu entiti itu, akan menyebabkan perpecahan paduan kaum itu sendiri. Oleh itu kita sebagai umat Islam dan sebagai masyarakat sendiri harus sedar yang bahawa sifat saling bersatu padu itu amat penting, saling toleransi itu amat penting untuk menjamin keharmonian negara. Baiklah, sebenarnya kalau kita lihat kebersamaan dalam kepelbagaian itu satu perkara yang menarik untuk kita aplikasikan dalam kehidupan kita. Kerana berbezanya ragam, berbezanya pendapat dalam satu benda, orang kata satu benda yang kita boleh campur-campur dan menjadi satu benda yang lebih baik pada masa akan datang. Baiklah, jadi panel yang pertama, saudara Aliff, apa pesanan saudara kepada sahabat-sahabat atau penonton-penonton yang sedang menonton slide ini, iaitu bagaimana orang kata cara untuk memupuk pemikiran yang mesra perpaduan. Okey, terima kasih kepada saudari moderator majlis. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, untuk kita berfikiran ataupun untuk kita mengurangkan konflik-konflik yang boleh menyebabkan kepada perpecahan ini, ialah berbalik kepada diri kita sendiri, supaya kita mengurangkan mengurangkan sikap prioriti kita, kita mengurangkan sikap kita rasa kita lebih hebat daripada orang lain, kita kurangkan ego kita, kita kurangkan sikap prejudis kita terhadap teman-teman ataupun terhadap bangsa-bangsa yang lain, kita kurangkan segala benda yang boleh menyebabkan berlakunya konflik perpecahan itu sendiri. Hal ini kerana seperti yang saya katakan tadi, bila berlakunya satu konflik perpecahan itu, maka ia adalah faktor yang berantai dan ia akan memberi kesan kepada perkara-perkara yang lain seperti ekonomi, pendidikan, teknologi dan sebagainya. Justru untuk kita, pesanan saya kepada sahabat-sahabat sekalian, kita kurangkan perkara-perkara ini ataupun kita kurangkan kontroversi yang membuatkan kita boleh mencetuskan isu atau membangkitkan isu atau membangkitkan konflik perpecahan ini. Seperti tadi prejudis. Lepas tu kita perlu bersikap profesional antara kita dengan bangsa lain, kita dengan antara kaum lain. Kita perlu ada saling sikap hormat menghormati, sikap kasih sayang, dan apa yang lebih penting, kita berusaha bersama untuk mencari titik kebersamaan itu supaya kita dapat membina satu negara yang aman dan harmoni. Baik, bagaimana pula pendapat saudari Irdeena tentang perkara ini? Okey, pada pendapat saya, kita harus mementingkan ilmu. Ilmu itu sebagai satu wadah perjuangan untuk membuka fikiran-fikiran masyarakat ini supaya tidak terlalu jumut, tidak terlalu tutup untuk yang menyebabkan perpecahan kaum itu sendiri. Okey, seperti yang kita lihat dari aspek politik. Okey, politik. Mengapa pergaduhan dalam politik itu berlaku? Okey, secara adatnya, wujudnya pembangkang, wujudnya kerajaan. Okey, mengapa wujudnya kedua pihak ini sendiri? Untuk seperti yang dikatakan, untuk mencari kebersamaan dalam kepelbagaian. Okey, jika sebuah kerajaan itu melakukan kesilapan, siapa yang hendak menegur mereka? Itulah tugas pembangkang. Begitu juga sebaliknya. Namun tapi kita lihat pada hari ini isu politik semakin dimomokkan sebagai sesuatu yang negatif, sebagai kita pandang politik itu sebagai sesuatu yang tidak bagus untuk masyarakat. Pandangan itu harus diubah kerana hakikatnya
politik itu mampu menjamin dari segi sosial kita, ekonomi kita, untuk kemajuan negara kita sendiri. Tidak salah untuk berbeza pendapat, namun harus difikirkan tentang bagaimana apa kesan jika kita melakukan sesuatu perkara itu. Okey, baiklah. Seterusnya aspek ilmu tadi, jika kita hayati konsep sejarah. Adakah konsep sejarah saja? Bagaimana dengan konsep bahasa Melayu? Konsep bahasa Melayu itu bagaimana konsep kebangsaan, konsep cinta akan negara. Itu semua berdasarkan ilmu. Bagaimana untuk mengetahui semua itu? Melalui pembacaan. Oleh itu kita sebagai rakyat Malaysia, sebagai mahasiswa harus banyakkan membaca apa? Perlukan membaca buku akademik, artikel-artikel yang membentuk akademik yang mampu menjana pemikiran dan idea, mencetus perubahan dalam diri kita sendiri. Sebagai orang aktif berpersatuan, jadi apa peranan kalian dalam memupuk kesatuan dalam perpaduan mahasiswa itu sendiri? Ini saudara Aliff. Okey, terima kasih kepada saudari moderator majlis. Okey, apa yang kami lakukan ataupun apa yang persatuan saya lakukan ataupun apa yang telah kami usahakan untuk mencapai perpaduan itu sendiri. Okey, kalau kita lihat macam contoh saya, dalam SKM kami ada 5 teras utama. Pertama, kemasyarakatan. Yang kedua, pendidikan. Yang ketiga, alam sekitar. Yang keempat, kemanusiaan. Dan yang kelima adalah multimedia. Jadi, apakah peranan kelab kami? Okey, daripada 5 teras kami ini, kami ada satu tunjang di belakang kami, iaitu apa? Kami membuat satu perkara atau membuat satu program yang melibat samakan antara golongan mahasiswa ataupun golongan kita lah, golongan pelajar, dan juga bersama masyarakat. Dan masyarakat ini adalah masyarakat yang pelbagai kaum lah, dan masyarakat pelbagai kaum seperti kaum Indian, Chinese dan sebagainya. So berdasarkan 5 teras utama kami, 5 tunjang utama kami, dan berpaksikan dengan satu konsep kami, iaitu immerse bersama masyarakat. Jadi kat sini kami mampu, berdasarkan tagline kami sendirilah, mampu untuk empowering ataupun memberdaya mahasiswa itu sendiri melalui program-program sukarelawan yang kami laksanakan. Apa peranan SRIM dalam memupuk perpaduan di kalangan mahasiswa? Okey, baiklah. Persatuan SRIM iaitu Sekretariat Rakan Integriti Mahasiswa. Apa itu integriti? Integriti itu boleh kita katakan tentang kejujuran ataupun jati diri yang dalam diri kita sendiri. Baiklah, bagaimana untuk membentuk perpaduan? Seperti yang pernah dikatakan oleh seorang pemimpin, bahawa kita perlu melihat kepada, kita perlu mengambil idea-idea dan mengambil kira setiap aspek yang diutarakan oleh ahli-ahli kita. Kita jangan bersifat egocentrism atau mementingkan diri sendiri. Setiap keputusan itu berdasarkan kebersamaan antara satu sama lain. Jika ahli kita memberi pendapat, kadang-kadang ada mereka yang berbeza pendapat, namun kita harus melihat baik dan buruk sesuatu perkara itu, berbincang bersama, berdiskusi tentang perkara tersebut agar kita mencapai satu kebersamaan, satu kesatuan dalam sesuatu keputusan. Sebagai contohnya, untuk mencapai integriti itu sendiri, kita boleh mencadangkan dialog mahabbah. Mungkin dialog mahabbah kita pergi ke gereja dan kita menyelami bagaimana, apakah pandangan orang Kristian itu sendiri terhadap orang Islam, dan kita sendiri boleh menyebarluaskan ataupun memberi pengetahuan tentang satu perkara itu kepada mereka. Kita pergi kepada tempat-tempat terpencil seperti orang asli dan sebagainya. Universiti Sains Islam Malaysia merupakan satu komuniti yang sama, maksud saya orang Melayu, orang Islam. Namun bagaimana kita untuk melihat aspek perpaduan ini lebih luas? Kita harus keluar dan menjelajah kepada tempat lain. Seperti contoh, kita pergi ke universiti lain yang mempunyai pelbagai kaum dan melakukan aktiviti bersama mereka. Kita akan melihat bagaimana konsep perpaduan ini dapat diamalkan dalam diri kita. Baiklah, apa yang saya dapat simpulkan pada setelah hari ini adalah sebenarnya kita sebagai seorang mahasiswa dan juga orang kata pemuda belia pada masa kini memberi sumbangan yang sangat besar dalam perpaduan sesebuah negara. Jadi
bagaimana kita sebagai seorang mahasiswa ni untuk mengatasi sifat perpecahan yang sering kali berlaku di sekeliling kita. Jadi yang pertama sekali kita kena ada sifat tolak ansur. Jadi bila mana kita ada sifat tolak ansur antara satu sama lain, secara tak langsung sifat perpecahan itu tidak akan berlaku. Baiklah, sebelum saya mengakhiri slot ini, saudara Aliff dan juga saudari Irdeena, ada apa pesanan terakhir ataupun ucapan kepada penonton-penonton yang sedang menyaksikan slot ini? Okey, ucapan ataupun kata-kata terakhir lah. Okey, apa yang saya harapkan adalah kita bersama-sama, bukan sahaja kita sebagai mahasiswa Universiti Sains Islam Malaysia, bahkan kita bertindak sebagai kita adalah rakyat Malaysia untuk sama-sama kita memupuk, kita semarakkan semangat perpaduan yang kini sudah semakin pudar di kalangan kita, untuk sama-sama kita semarakkan semangat tersebut agar kita dapat menuju ke negara yang maju, dan negara yang maju dan mempunyai satu semangat perpaduan yang sangat hebatlah di masa akan datang. Baik, saudara Irdeena. Kita harus mempunyai prinsip diri, jati diri yang kukuh, yang utuh, untuk kita sedar bahawa kita sebenarnya sebuah bangsa, sebuah rakyat yang bersatu di bawah satu nama Malaysia. Oleh itu, kita sebagai mahasiswa harus berfikir tentang apakah peranan kita, apakah belia ini, apakah tujuan kita hidup sebagai masyarakat di bumi ini. Melahirkan insan yang mempunyai idea yang bersifat masa hadapan, supaya negara kita berdiri setanding dengan negara global yang lain. Baiklah, kita dah tiba di orang kata penghujung rancangan. Terima kasih saya ucapkan kepada panel-panel kita, iaitu saudara Aliff dan juga saudari Irdeena kerana sudi bersama kami pada petang ini. Baiklah, saya selaku moderator pada hari ini mengucapkan beribuan terima kasih kepada semua penonton kerana sudi bersama kami dalam slot ini, dan memohon maaf atas segala kekurangan dan kesilapan yang selama mana saya menguruskan atau menghandle slot pada petang ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أيوة فيكم مننا نفس روحنا ودمنا، قلبنا بيرتاح هوام للي فعلا زينا، الكلام نفس الكلام حتى نفس الاهتمام، عشرة مش ممكن تهون يوم من الأيام، حتى لوننا وشكلنا